Inilah yang sedang dilakukan sekarang yang dipanggil sebagai liberalism. Pluralism. Dia tak suruh kita murtad. Dia masih lagi suruh kita Islam. Tetapi dia kata cuba liberal. Sebab itu ancaman liberal dia berasas kepada tiga perkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Saya pun tak tahu nak duduk macam mana ni tuan ni. Kursi ni ke belakang no tuan ni. Yeah. Ini tengok bola boleh ya. Terima kasih ustaz selaku pengurusi, seterusnya ahli-ahli jawatankuasa surau, pegawai-pegawai surau, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ni sama semua. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, ada benda yang sama dan ada benda yang tak sama di antara kita. Maha bijak. Yang pertama samanya apa kita? Semuanya daripada Adam. Adam daripada tanah dan kita daripada Nabi Adam alaihissalam. Sama mereka. Tak ada orang sini tuan-tuan yang lahir daripada buruk. Walaupun ada yang percaya manusia ni dari buruk. Tak tahulah kalau tuan-tuan percaya. Kalau tuan-tuan mengaku keturunan kita buruk pula ada tuan-tuan. Tapi semua kita daripada Nabi Adam alaihissalam. Daripada Hawa. Sama belakang. Persamaan kita apa dia? Kita mempunyai perkara yang boleh diganti, boleh ditukar, boleh diambil sesama kita. Kadang-kadang kita mempunyai perangai yang berbeza. Tetapi buah pinggang kita sama. Okey, buah pinggang kita sama belaka. Rosak buah pinggang orang ni boleh pakai. Darah kawan ni tak ada, darah orang ni boleh derma pada dia. Hebat ciptaan Tuhan. Derma darah boleh, derma mata pun boleh. Derma jantung pun boleh. Padahal dua yang berbeza. Tetapi Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Ada orang yang derma tulang. Bila habis tulang dia rosak, maka dia tunggu penderma tulang untuk mendermakan tulang pada dia. Ada tuan-tuan, bila mati hamba Allah tu, doktor ambil tulang dia, masukkan pada orang yang memerlukan tulang. Bayangkan kalau manusia tak sama daripada sudut penciptaan. Sakit buah pinggang, pakai tak ada harapan. Sakit jantung, pakai tak ada harapan. Tapi hari ni kalau sakit jantung, tunggu penderma organ. Cuma ada orang cakap sekarang ni mereka buat kajian, boleh tak jantung beruk tu ditukar pada jantung manusia yang sakit? Kalau boleh tukar jantung beruk tuan-tuan, menung pula beruk. Menung, habis ayuk. Tak habis kita lepas ni. Tak boleh masuk tuan-tuan, wey. Manusia untuk manusia. Tetapi ada benda yang sama. Yang sama kadang-kadang kulit, yang sama kadang-kadang bahasa, yang sama kadang-kadang ialah kaya miskin. Tetapi ada yang tidak sama. DNA kita, gigi kita, rambut kita, dia tidak sama pula. Cap jari pun tak sama juga. Masya Allah, subhanallah. Rambut ni pun tuan-tuan tak sama. Rambut ni boleh bagi tahu siapa di kalangan kita yang isap dadah, siapa yang tak isap dadah, rambut beritahu. Sebab tu abang-abang yang mana isap dadah ni, botak je lah rambut tuan-tuan. Selesai masalah. Ada apa lagi? Tak dengar kat luar. Oh, tak dengar pula. Jadi nak pakai satu ke pakai dua? Ke belakang ustaz, minta maaf ustaz, boleh? Ha, belakang ustaz.
Belakang ustaz. Ha. Dah lah bahasa singkat. Masa inilah mic lah apa. Saya pula paling pantang pakai mic macam ni tuan-tuan. Memang saya takkan pakai. Memang saya takkan pakai ustaz. Ha. Okey, saya pegang jelah tuan-tuan. Baik. Jadi ada benda yang sama, ada benda yang tak sama. Hakikatnya tuan-tuan, manusia ni pokok pangkalnya adalah sama belaka. Tetapi di dalam samanya manusia. Samanya manusia, baik, buruk dan sebagainya. Yang mana satu yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni penilaian yang kita kena ingat. Kita lihat di sebuah setengah negara, subhanallah, cukup menghormati orang perempuan. Setengah negara, tuan-tuan, cukup berdisiplin. Saya pergi ceramah tempat dia. Dereba ni orang putih. Saya duduk seat belakang. Saya kata, okey, boleh jalan. Dia tak jalan, tuan-tuan. Saya tanya, apa masalah tak jalan ni? Sebab saya boleh tarik seat belt. Dia kata, selagi awak tak tarik seat belt awak, selagi itu saya tak jalan. Subhanallah. Di tempat kita ni lain, bukan kata seat belt. Pintu tak tutup pun jalan, tuan-tuan. Abang Haji berzikir apa? Ada apa berzikir? Ya selesai, orang ingat berzikir. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada setengah negara yang bersih. Lepas main bola, kutip sampah. Jarang kita lepas main bola kutip sampah. Kita buang sampah lagi ada. Dia orang pula kutip. Sepanjang jalan kutipnya. Menung orang Brazil dia tengok. Pok-pok Jepun datang negara dia daripada dunia. Dia kutip je sampah. Bagus tuan-tuan. Tetapi nilaian sebenarnya, nilaian apa di sisi Allah? Nilaian yang Allah Ta'ala tengok ialah nilaian iman. Manusia sibuk untuk mencari kesempurnaan. Ada yang nak buat sistem green technology, kesempurnaan dalam teknologi. Ada yang nak buat kesempurnaan dalam bentuk perumahan, sistem penduduk. Ada yang nak buat dalam sistem kerja. Macam-macam lima dia buat, 5S, 5U semuanya ada. Buatlah macam-macam pun tuan-tuan, yang Allah Ta'ala nilai ialah iman. Yang membezakan kita dengan yang lain ialah iman. Yang lain-lain ni sama belaka tuan-tuan. Orang kafir pun makan juga nasi, kita makan juga nasi. Orang kafir minum juga air, kita pun minum air juga. Dia orang pun naik kereta juga, dia orang pun bawa juga kereta, naik motor macam kita juga, sama. Tidur sama, semua sama. Apa bezanya? Sama belaka. Dia orang pun kahwin juga, beranak pun sama juga, masuk darah pun serupa tu juga pun. Belah jantung pun macam tu juga pun, sama saja. Habis apa yang membezakan kita? Iman. Dan iman itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan, menjadi satu benda yang berbahaya kepada kita bila iman kita telah rosak. Bila iman kita telah pun bercampur dengan iman orang yang tak beriman kepada Allah. Menjadi satu benda yang bahaya kepada kita apabila iman kita ini tidak betul. Apabila iman kita telah rosak, rosaklah yang lain tuan-tuan. Macam mana rosaknya orang-orang kufur kepada Allah. Orang-orang kafir kepada Allah, rosaknya mereka itu, walaupun mereka itu perfect. Rumah cantik, negeri bersih, sistem bagus, segala-galanya canggih. Tetapi tidak beriman kepada Allah. Wal'as, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu, kata Allah. Demi masa, semua manusia ni rugi. Melainkan yang beriman. Yang beramal soleh. Yang pesan-memesan pada kebenaran. Dan pesan memesan pada kesabaran. Yang ni untung. Empat ni saja untung. Yang lain bankrupt. Yang lain rugi. Apa dia nombor satu yang untung? Orang yang beriman. Yang beriman yang benar iman dia. Maka tuan-tuan, cabaran kita hari ini ialah cabaran nak mengekalkan iman. Cabaran iman yang bersih. Cabaran supaya iman kita solid. Dan iman kita betul. Maka pelbagai jalan dan cara digunakan untuk merosakkan kesolidan iman kita. Yang ini yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. وَلَنْ تَرْضَوْ عَنْكَ الْيَهُودِ
walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sama sekali Yahudi dan Nasrani tak akan redha pada kamu sehinggalah kamu ikut jejak langkah mereka. Antara mereka yang buat kepada kita, antara usaha mereka ialah merosakkan keimanan, kepercayaan dan pegangan kita. Maka jadilah isma-isma yang pelbagai-bagai. Yang hari ini kita sebut dengan pluralism, pluralisma, liberalisma dan sebagainya. Walaupun kamu masih lagi Islam. Ya, kamu mengaku tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad Rasulullah. Tetapi dirosakkan kesolid dan iman. Cukup. Mereka tak suruh kita murtad pun. Mereka tak suruh kita mengaku manusia lain jadi Nabi pun. Cukuplah Nabi Muhammad sebagai Rasul engkau. Tetapi menimbulkan satu persepsi bahawa Nabi Muhammad macam ini. Menimbulkan satu keyakinan yang makin longgar terhadap kemaksuman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang sedang dilakukan sekarang yang dipanggil sebagai liberalism. Pluralism. Dia tak suruh kita murtad. Dia masih lagi suruh kita Islam, tetapi dia kata cuba liberal sikit. Sebab itu ancaman liberal dia berasas kepada tiga perkara. Pertama, berasas kepada kebebasan. Ini asas pemahaman liberal. Bebas. Saya nak buat apa? Saya nak pakai apa? Kau suka saya. Apa hak awak nak halang saya pula? Suami saya pun tak halang saya. Awak sibuk nak halang saya pula. Ini pemahaman liberal. Yang pertama, berasaskan kepada kebebasan. Saya nak buat apa? Kubur awak lain, kubur saya lain. Apa awak sibuk tentang hal saya? Ini dialog lama-lama dulu. Dialog lama-lama itu dulu. Bergaduh jiran dengan jiran. Awak kubur lain, saya kubur lain. Yang awak sibuk pasal? Itu zaman dulu. Zaman sekarang dipanggil sebagai human right. Hak asasi manusia. Maka kau suka saya lah nak buat apa pun. Tapi dia masih Islam. Bila tanya pada dia, kak, kenapa pakai skirt? Sampai bila you all nak mengawal kehidupan kita orang? Sampai bila? Oi. Sampai bila ulama-ulama ni nak kawal kehidupan kami? Ui, dahsyat gila kau. Kenapa kami perlu dikawal dan kami perlu diajar apa yang boleh dan apa yang tak boleh? Kami pun kelulusan, saya PhD. Saya actually peguam tau. Eling kau. Anak Pak Kasim. Dia boleh cakap bahawa kenapa orang agama masih lagi mempunyai anggapan bahawa perlu mengawal. Kenapa perlu mengawal kehidupan kami? Habis itu kau makhluk siapa? Kenapa ada pahaman macam ini tuan-tuan? Pahaman macam ini sebab dia merasakan bahawa kita merasakan bahawa kita bukan makhluk. Siapa abang? Oh, saya imam. Siapa ustaz? Oh, saya pengurusi masjid. Siapa ustaz? Oh, saya penceramah. Cuba jawab, siapa awak? Saya hamba Allah. Bila sebut hamba Allah, Allah kata haram? Baik. Allah kata halal? Baik. Itulah dia hamba. Tetapi bila diri tidak merasa hamba, dia kata apa? Kenapa nak kawal hidup saya? Saya ada akal tau. Jangan merendahkan saya punya pemikiran tau. Bukan merendahkan, ini hukum Tuhan. Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, kata Allah. Ikutlah jalan yang Allah bagi pada kamu. Jangan ikut jalan yang lain. Sebab itu Allah Taala sebut Rabb. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Dia tak sebut ilah. Dia tak sebut Allah. Dia sebut apa? Rabb. Rabb tu apa? Dia yang cipta, dia yang bagi. Dia yang buat, dia yang atur. Dia yang susun, dia yang bagi. Rabb. Kamu tak boleh nak buat diri kamu sendiri. Yang buat tu siapa? Allah. Kamu tak boleh nak bercakap kalau Allah tak bagi. Allah yang bagi kamu bercakap. Sebab itu Allah gunakan perkataan Rabb. Sebab apa? Nak menimbulkan rasa bersyukur pada Allah. Kalau Allah tak bagi, aku tak dapat. Okey, kalau begitu, ikut cakap Allah. Memang kamu ada hak kebebasan.
Abang Haji pakai jubah, ustaz pakai jubah, saya pakai baju tak tahu baju apa. Abang Haji pakai baju Melayu. Ini kebebasan. Silakan. Abang kita rambut subhanallah cantik, masya-Allah. Oh, nah. Ya ya tuan. Saya pakai songkok, ustaz pakai serban, Abang Haji pakai kopiah. Kebebasan. Ada yang tak pakai kopiah pun. Islam kata selagi mana tak ada haram, pakailah. Selagi mana tak ada kata haram, Allah tak kata haram, Nabi tak kata haram, pakailah. Itulah kebebasan. Tetapi bila Allah kata jangan, haram. Nabi kata jangan, haram. Jangan buat. Itu bukan mengawal kebebasan kamu untuk maslahah kita, kebaikan kita. Sebab itu asas liberalism pertama, mereka membawa satu pahaman kebebasan bersuara, kebebasan berfikir, kebebasan bertindak, kebebasan. Sebab mereka kata mereka ada ide, mereka ada akal, mereka ada otak dan mereka boleh berfikir mana baik dan mana buruk. Tuan-tuan, manusia ni kadang-kadang dia rasa bila dia berotak, otak dia pandai sangat. Kita bawa satu contoh sudah. Bawa satu contoh tuan-tuan. Manusia terjadi dari apa? Min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Manusia ni terjadi daripada benih yang terpancar. Bercampur benih bapa, bercampur dengan benih mak, jadilah kita. Tang situ. Maka akal kita kata bila berlaku saja persenyawaan, maka jadilah makhluk manusia. Akal setakat itu saja. Tapi akal tak boleh berfikir macam mana Nabi Isa jadi tanpa seorang bapa. Akal tak boleh bagi jawapan. Akal tak boleh bagi jawapan macam mana Nabi Adam diciptakan. Bapa tak ada, mak pun tak ada. Macam mana boleh ada Adam? Akal tak boleh bagi jawapan. Sebab akal kita hanya nampak boleh hurai. Nampak hurai. Tak nampak dia tak tahu. Habis itu yang menghuraikan bagaimana jadinya Adam, bagaimana jadinya Hawa, hanya iman yang boleh membawanya. Awak percaya Nabi Isa itu tidak ada bapa, hanya ada Maryam ibunya? Ya, kenapa awak percaya? Sebab Allah yang mengatakan bahawa Allah menjadikan Isa tanpa berbapa. Allah cakap apa pun aku percaya. Ini nama dia iman. Tetapi tuan-tuan, orang hari ini dia tak guna akal yang benar. Dia gunakan akal dia yang cetek. Tuan-tuan hari ini tuan-tuan boleh tengok ada orang cakap kenapa iblis itu tak nak tunduk pada Nabi Adam, tak nak sujud. Dia kata sejahat-jahat dan sebusuk-busuk iblis pun dia masih mengaku Allah sebagai Tuhan dan dia hormat kepada Tuhan. Sebab itulah bila Allah perintah dia sujud pada Nabi Adam, dia tak nak sujud sebab dia hanya perlu sujud pada Allah sahaja. Nampak tak? Punya baik bahasa pada iblis. Dia boleh cakap, iblis tak nak sujud pada Nabi Adam sebab dia hanya faham, dia hanya perlu sujud pada Allah. Sebab tu dia tak sujud. Bagi orang yang bodoh, tuan-tuan, baiklah iblis ni. Kepala otak yang baik. Tuan-tuan. Bengong apakah? Memang orientalis akan gunakan hujah itu. Iblis itu baik. Dia tak nak sujud pada Adam sebab Adam tu makhluk. Dia hanya perlu sujud pada Allah. Kita pun hanggup, betul. Betul apa? Soalannya, siapa yang suruh sujud pada Nabi Adam? Allah. Habis itu kau ni, lupakah perintah tu datang daripada Allah? Kalau Allah suruh buat, buat sajalah kalau kau sembah Allah. Tapi kerana kau sombong, kau rasa tak layak aku sujud pada Adam, aku tak nak sujud. Orientalis, dia tukar cerita. Dia tukar cerita, dia kata bahawa iblis tak nak sujud sebab dia hanya nak sujud pada Allah. Lepas ni baik pula tuan-tuan, pada iblis. Sebab tu ada orang yang telefon saya, dia kata, ustaz, saya selama ni mengutuk iblis. Soalan? Jadi macam mana cara nak minta maaf pada iblis? Saya ni ustaz tuan-tuan. Kalau saya tak ustaz, saya sebut kepala otak kamu. Sebab saya ustaz je. Kalau saya bukan ustaz, saya sebut dah kepala otak kamu. Tapi masa ustaz tak boleh sebut lah.
Padahal dah sebut dah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab itulah kita sebut na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada setan yang direjam. Tak payah minta maaf pada iblis. Memang jahat. Tetapi pahaman liberalism akan mengatakan bahawa tak. Sebab tu pahaman liberalism dia membawa satu kepercayaan. Orang Islam yang baik ada syurganya. Orang kafir yang baik pun ada syurga dia. Sampai tahap macam itu, tuan-tuan. Dia kata orang kafir yang baik-baik ni akan masuk syurga juga. Tapi syurga khas untuk orang kafir. Apa asal kau jadi macam itu? Sebab dia kata orang kafir tu baik. Jiran saya tu baik, ustaz. Dia mesin rumput. Sampai halaman rumah saya ada mesin. Jiran saya yang belah sana Melayu, ustaz. Dia mesin betul-betul sepadan je, ustaz. Lebih sikit. Dia tak tahu kedekut, ustaz. Jiran sebelah saya ni kafir, ustaz. Ya Allah. Kalau hari raya, ustaz, lemang 10 batang, ustaz. Dia sedekah pada saya. Jiran Islam saya, ustaz, jangan kata sedekah. Dia curi pula lemang yang 10 tadi, ustaz. Oh, mana nak cari jiran saya tu, ustaz. Bila saya nak bersalin, dia yang hantar saya ke hospital, ustaz. Habis darah saya semua atas kereta. Dia tak apa, ustaz. Punya baik. Jiran saya ni saya bersalin 10 kali tak tengok, ustaz. Itulah saya rasa macam dia kan kapir. Walaupun dia kapir, saya sedih syurga, ustaz. Sebab itu awal-awal ceramah saya tadi, saya sebut apa? Ada manusia baik, ada manusia jahat, ada manusia kaya, ada manusia miskin, ada yang baik sungguh. Tetapi yang Allah nilai apa? Iman. Memang dia baik, tapi dia tak beriman. Itu mahalnya kalimah La ilaha illallah. Mahalnya, tuan-tuan. Mahal. Oh, naik motor. Semalam saya pergi ceramah di Ijuk, Selangor, Kuala Selangor. Tak boleh tidur saya dalam kereta tu. Banyak benar RZ ni pun. Beratus-ratus, tuan-tuan. Elok nak tidur. Oh, bising gila. Nama dia Mak Rempit. Ada S kat belakang tu, ramai lah, tuan-tuan. Saat lagi dia mari, bising pula situ. Saat lagi, macam-macam dia buat. Tapi bila dia mati, kena mandi tak mayat? Sebab apa? Dia Muslim. Jangan duduk maki. Jiran sebelah rumah kita tu punya teruk, tuan-tuan. Dapat kucing, dia jentik je telinga. Dengan telinga anak kita pun dia jentik. Jahat punya jiran. Mati pula jiran tu. Tuan-tuan boleh jentik mayat dia. Waktu hidup aku tak dapat, aku mati. Ya? Tak boleh, tuan-tuan. Sebab dia orang beriman, dia orang Islam. Uruskan hak dia. Tetapi yang baik macam mana pun orang sebelah ni, tuan-tuan, dia tak pernah mengaku Allah Tuhan dia. Dia tak pernah mengaku Nabi Muhammad Rasul dia. Dia tidak Islam, dia tidak beriman. Nilainya tak sama dengan kita, tuan-tuan. Mendoakan dia pun tak boleh. Ya Allah, kau ampunkanlah Dewi penonton itu, ya Allah. Dewi ini cukup baik, ya Allah. Tak boleh, haram. Kau ampunkanlah dosa dia, ya Allah. Walaupun dia tak Islam, ya Allah, tapi dia baik, ya Allah. Surah tu, kapek tu dia yang bagi, ya Allah. Keampun, haram, tuan-tuan. Sebab dia tak beriman dan mati dalam tak beriman. Melainkan kalau dia masih hidup, boleh kita doa, ya Allah, bagilah hidayah pada Dewi Pontonton itu, ya Allah. Tapi dah mati, tak boleh. Apa bezanya? Itu yang awal-awal tadi saya cakap, iman. Sebab itu, tuan-tuan, kebebasan berfikir ini ada hak. Kebebasan untuk bertindak ada hak. Sebab kita ni makhluk Allah. Dia ada hak dia. Tetapi pahaman liberal, dia kata tak ada hak. Nak buat apa tu pulanglah ke hang. Janji hang Islam. Maka hari ni datanglah perkahwinan. Perkahwinan bukan macam orang Islam. Pakaian bukan macam orang Islam. Sistem macam bukan orang Islam. Dia kata tak apa, janji kita Islam. Tak, hak tu benda tu tak menjejaskan apa? Kebebasan bertindak. Yang keduanya, pahaman liberal ini berpandukan kepada apa? Berpandukan kepada rasional, akal. Tuan tersebut rasional. Benda yang logik, benda yang, yalah,
Kalau kita kita nampak kan macam orang Islam dia tak bezakan perempuan lelaki kan. Soalan saya, kenapa lelaki yang perlu jadi imam dan perempuan tak boleh? Sedangkan perempuan juga mempunyai kebolehan suara yang sedap dan dia adalah Johan Qariah peringkat antarabangsa. Ah, sudah tuan-tuan. Dia membawa satu pahaman guna kepala otak dia. Kenapa tak boleh? Saya bercakap tentang soalan korban. Kenapa korban? Ustaz kata korban hanya bagi pada orang Islam. Kenapa kita tak boleh bagi pada orang, ialah orang sebelah sana kan? Nampak tu? Yang kau angguk-angguk kepala tu apa? Tak, kenapa kita nak menghakkan Islam untuk kita saja? Kenapa kita tak macam korban, zakat? Kenapa tak bagikan kepada mereka? Itu satu tarikan bila kita bagi zakat kepada mereka. Mungkin mereka akan memeluk agama Islam. Nampak tak tuan-tuan? Hari ni pemikiran dia guna kepala otak dia je tuan-tuan. Pahaman dia apa? Pahaman rasional. Rasionalnya apa? Tak macam kita, ustaz, okey katakan ustaz pergi mandi di sungai, tiba-tiba datang buaya, okey. Kemudian buaya tu ngap ustaz. Jadi bila dia ngap ustaz, apa yang ustaz tinggal? Saya tinggal ngap. Soalan saya, bila ustaz dah duduk dalam perut buaya, soalan saya, adakah ustaz akan disoal oleh mungkar dan nakir? Di mana malaikat nak soal ustaz sedangkan ustaz dalam perut buaya? Katalah ustaz tak boleh jawab, marab buka. Malaikat tu pukul ustaz. Bukankah kesannya kepada buaya? Ah, sudah. Jadi akak-akak kalau ada orang soal macam itu, akak-akak nak cakap apa? Ni nama dia rasional. Ya, kalau kita kata soal jawab dalam kubur, saya boleh terima ustaz. Ya, sebab dia duduk dalam tanah, mayat tak ke mana-mana, mayat statik, kubur pun statik dan malaikat datang soal. Soalan dia, mayat itu berada dalam botol di universiti untuk mengkaji tentang mayat. Orang beli mayat, orang letakkan dalam lab. Letak dalam botol. Tengok mayat dia, belah mayat dia. Bertahun-tahun ustaz tak dikebumikan mayat dia. Bila nak di soal? Dia suruh kita fikir macam itu. Pemikiran dia sampai pada satu tahap macam itu. Sebab apa jadi macam itu? Sebab kadang-kadang dia tak faham tentang usul. Dia tak faham makna usul. Dia tak faham sesuatu makna perkataan, makna keadaan, hukum dia tak faham. Bila tanya kepada dia, apa makna kubur? Dia faham kubur ialah kubur. Kubur bukan jawapan dia kubur. Kubur di mana mayat berada. Mayat kubur berada di mana? Dalam botol. Dekat universiti, dalam lab. Itulah kubur engkau. Di situlah soal siasat akan berjalan pada engkau. Kubur engkau di mana? Perut sang bedal, ustaz. Buaya, bujang senang. Itulah kubur engkau. Yang kedua, jangan samakan antara alam dunia dengan alam roh. Jangan samakan alam dunia dengan alam barzah. Ini tuan-tuan, akal. Dia duduk guna akal dia. Dia kata, ustaz, kita duduk dalam kubur macam 6 kali 4 kaki. Lebih kurang besar itu jangan 4 kaki, ustaz kan? Soalan dia, ustaz cakap, kalau orang tu baik, akan diluaskan kubur dia 70 hasta. Soalan saya, 70 hasta bukankah dah langgar sempadan orang? Macam mana, ustaz? Engkau ingat ini pejabat tanah ke? Ada jurukur, jurusukat semua. Ini alam. Berbeza alam, berbeza kondisi. Ni ibu-ibu mengandung. Anak kembar, dua. Kembar, tiga. Muat tak dalam rahim? Muat tak? Muat. Keluar seorang? Ha, dah keluar anak saya. Eh, ada lagi ke? Bunyi lagi, menangis lagi. Hei, ada lagi ke? Nurse datang, tiga orang. Encik, anak tiga lah kata dia. Kembar tiga boleh ajan. Ah, bapak tu pegang tiga-tiga ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah takbir raya dia buat tu. Nurse tanya pula, sudah tukar ke sekarang? Dah keluar tiga. Dia fikir balik. Di rumah dia lampin untuk seorang. Tilam budak untuk seorang. Botol susu anak pun untuk satu baby. Datang tiga pula. Aduh. Bajet lari pula ni. Aduh. Dia jumpa doktor. Dok, masukkan balik dua. Satu je saya ambil dulu. Dua ni tunggulah tahun depan sikit. Tak ubah hari lah pun tahun depan pun. Saya dapat gaji, saya beli lain.
Kau gila ke apa ke? Mana boleh masuk? Eh, tadi boleh keluar, takkan tak boleh masuk. Ah, sudah tu. Yang tadi muat masuk sebab dia ada alam rahim. Sekarang dia dah pindah ke alam dunia. Mana boleh campur dah? Begitulah kita sekarang alam dunia. Tak sama dengan kehidupan di alam alam barzakh. Sempit ke apakah akal tak boleh pergi untuk berfikir. Yang boleh berfikirnya hanya iman. Dan hanya bila kau merasainya. Masalahnya tuan-tuan, kadang-kadang benda yang kita nak rasa selepas ini, kita rasa seorang. No, kerbau. Kerbau saya. Seekor kerbau malam ditumbang kan. Kita boleh kongsi ramai-ramai. Macam imam, sedap ke? Fuh, bagus. Macam dolar, sedap ke? Bagus. Masak kurma sedap, bagus. Tapi kalau duduk dalam kubur, boleh tanya? Leman, jam. Boleh tuan-tuan tanya pada mayat dalam kubur? Leman, macam dalam kubur? Bolehlah. Tak boleh tuan-tuan. Engkau seorang je. Sebab tu kita tak boleh buat forum pengalaman pertama di kubur. Ahli panel semua mayat. Yang moderator je orang hidup. Macam mana pengalaman ahli panel pertama ketika mula-mula masuk dalam kubur? Silakan. Tak boleh tuan-tuan. Akal tak boleh fikir. Tapi hari ini mereka cuba nak memikir pada benda itu. Itu nama dia liberal. Had dia ada had. Engkau nak fikir menjangkau pada had. Ah, itu yang masalah tu bukan masalah. Masalah macam ni, Zat. Masalah dia macam, saya tak boleh terima lah. Macam, sebab apa perempuan tak boleh jadi imam? Lah, itu masalah pekah lah. Kalaulah perempuan jadi imam, abang jadi makmum, abang tak rukuk. Bila imam tu rukuk, perempuan, gini abang tengok. Ha, bayangkan. Orang sah belakang, nampak, tak nampak lah pula. Allah ni ada sebab dia buat. Yang kedua, orang perempuan dia ada maslahah dia. Mai cukup bulan, dia datang masalah dia. Buatnya empat-empat imam cuti macam. Empat-empat imam datang haid macam. Nifas seorang, istihadah seorang, beranak seorang, haid seorang. Laki-laki tak ada haid ke, balon je lah jadi imam. Bayangkan kalau laki-laki ada haid macam. Tengah-tengah sujud lari tu imam. Semayang Jumaat. Pukul 2:30 sujud lagi lama betul ni. Apa yang masalah imam. Bila tu cerdik diangkat kepala dia. Oi, sudah tak ada. La ilaha illallah. Besok jumpa kat pasar. Mana mam, kita sujud punya lama kau tak ada. Ya Allah, tengah sujud datang. Kau tak tahu kena datang. Tak tahu bulan ni awal 3 hari pula kata dia. Tak ke susah hati kita tuan-tuan. Kadang-kadang benda tu dapat dijawab oleh akal. Tetapi kadang-kadang benda tu tak dapat dijawab oleh akal. Yang boleh menjawabnya ialah iman. Maka pahaman liberal bahaya dia apa? Semua dia kata boleh dijawab dengan akal. Ini pahaman. Itu yang saya sebut dulu, ada satu pramugari, seorang pramugari datang. Dia kata, ustaz, saya tengok ustaz dalam YouTube. Saya tengok ustaz. Bila saya tengok ustaz, ustaz ada. Bila nampak ustaz ada? Bila kita bertentang mata. Maknanya ustaz ada depan mata saya. Bila saya tengok dalam YouTube, saya naik ke Peterbang, saya turun ke KLIA, saya datang Ipoh, saya nampak ustaz. Makna ustaz ada. Okey, soalan. Soalan dia, Allah ada tak? Saya jawab ada. Di mana Allah? Saya nak tengok. Ha, sudah tuan-tuan. Kalau ada, tunjuk kat saya nak tengok mana. Dahsyat. Belum kahwin lagi nak. Siapa nak kat tangan macam saya tuan-tuan. Habislah tuan-tuan. Ha. Janilah akak-akak datang naik apa tadi? Naik teksi dari Kuala Lumpur. Susah juga cari sekolah ustaz ni. Saya tengok berpeluh-peluh hidung-hidung peluh tuan-tuan. Saya bagi kat dia, nah, minum air. Dahaga tak? Dahaga tak? Dahaga tadi. Dia minum gini, ngong-ngong-ngong minum. Habis minum, dah tak dahaga dah? Dah, terima kasih ustaz. Boleh tunjuk kat saya tak dahaga pergi mana? Apa ustaz ni? Yelah akak cakap setiap benda ada mesti nampak. Dahaga ada tak? Ada, mana ni? Tunjuk kat saya. Mana boleh tunjuk boleh nampak pula? Ay, tadi akak cakap setiap benda ada mesti nampak. Mana dia dahaga?
Ada benda yang nampak, ada benda yang nampak, ada. Ada benda yang ada tapi tak nampak. Kau boleh rasa dia. Tuhan ni ada tapi tak nampak. Sebab apa tak nampak? Sebab dia tak sama dengan akak. Kalau akak nampak Tuhan, kalau Tuhan tu akak nampak, tu bukan Tuhan. Sebab dah sama macam akak. Tuhan tak boleh sama dengan makhluk. Sebab itulah akak tak nampak. Faham tak? Kalau sama dengan akak, itu bukan Tuhan. Leceh, itu Tuhan, Tuhan, Tuhan. Mana boleh Tuhan macam itu? Sama dengan awak. Okey, saya terima. Soalan kedua saya. Ya. Ustaz tahu apa jadi pada saya? Mana saya tahu kau? Kita baru jumpa kau. Saya kena rogol. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz tahu umur berapa? 9. Masya Allah. Sampai 15 tahun umur saya dirogol. Ustaz tahu siapa yang rogol saya? Abang kandung saya. Soalan saya, kenapa Allah biarkan abang saya rogol saya? Kalau Allah tu maha baik, mana Allah waktu saya dirogol? Ustaz bayangkan. Akak, kalau dia tanya macam tu, akak nak jawab apa? Ya tak, ya juga ya. Ha, sudah. Ha. Ha, tu saya nak jawab apa pada dia? Masa dah tamat tuan-tuan. Jemput tahun depan, saya sambung balik tajuk ni. Yang ketiga, pahaman liberalism tu apa? Pahaman individualistik. Maka timbullah hari ni pahaman liberal. Ada dosa peribadi, ada dosa yang melibatkan orang ramai. Orang Islam dah bawa pahaman ni. Macam dia tak semayang tu, itu dosa. Tapi dosa tu macam dosa dia sendiri kan. Dia tak campur orang. Itu dosa personal lah kita kata kan. Itu dosa dia lah. Macam-macam dia berkhaluat dalam bilik hotel. Dia tak kacau orang pun. Dia orang berdua je. Jadi itu kita tak payah kacau dia orang. Sebab dia tak melibatkan, dia tak mengganggu orang ramai. Nampak tuan-tuan? Ada pula kat belakang tuan-tuan. Jadi ini dosa-dosa individu ya. Satu lagi dosa yang melibatkan orang ramai. Seperti mencuri, merompak, menyamun, merogoh. Yang ini dosa ini yang kita nak bentas ni. Nak benteras dosa yang ini. Dosa yang mengacau orang ni. Tapi kalau dosa setakat dia buat dosa-dosa itu dia dengan Tuhan kan? Apa yang kau ni? Ini satu pahaman yang sekarang sedang masuk. Dalam masuk ancaman liberalisme. Dia kata itu dosa dia. Dia nak khaluat ke dia nak zina. Yang kau ketuk pintu bilik dia buat apa? Kalau kita tak tahu, kita pun tak nak ketuk pintu orang. Tuan-tuan pernah ketuk jiran sebelah rumah? Suami isteri tu, leha, leman, buka ni leman. Apa kejadah kita nak buka dia? Apa kejadah kita nak ketuk dia? Tapi kalau depan mata kita, dibawanya satu perempuan seksi, bukan isteri dia. Ni mana pula nyonya dia bawa ni? Depan kita, lalu depan kita. Dosa dia dengan Tuhan. Biarkan. Itulah liberal. Ni pahaman, ni dosa tuan-tuan. Kita takut nanti bila sampai pahaman ini dah jadi halal balak bila turun kepada kita. Kan Nabi sebut, "Iza fa'alat ummati 15 haslata halal bihal balak." Bila kamu buat 15 dosa ini, 15 maksiat ini, halal balak akan sampai kepada kamu. Cuba tengok satu-satu apa benda yang dibuat. Ada dosa yang melibatkan perseorangan dia, ada dosa yang melibatkan orang ramai. Dalam 15 itu, sama ada dosa tu kamu punya seorang kah, dosa tu melibatkan orang ramai kah, halal bala turun. Maka bila jadi bala dosa-dosa, wajib kita cegah. 110 tu tuan-tuan. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kena cegah kemungkaran itu. Maka pahaman liberalism ialah, jangan cegah kemungkaran. Kalau benda tu melibatkan dia seorang punya dosa, tapi kalau melibatkan dosa orang ramai, baru kita cegah dia. Inilah bahayanya liberalism. Baru saya sebut liberal. Pluralism saya belum sebut, tuan-tuan. Yang tu kena jemput lain kali, ustaz. Ustaz pun dah tak jadi pengurusi. Yang mana faham-fahamlah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya minta maaf sangat, ustaz-ustaz. Saya sebab malam ni saya ada rakaman Astro Oasis di Ampang. Jadi saya nak lari ke masjid Al-Azim di Ampang ni jauh tuan-tuan. Jadi saya takut tak sempat. Jadi saya punya call time saya pukul 9 malam. Jadi saya nak segera ke sana. Jadi saya harap lepas ni tak ada bersalam dengan saya. Tak ada bergambar-gambar dengan saya. Izinkan saya lalu dengan nyenyaknya tuan-tuan. Jadi saya minta maaf jika terkasar bahasa. Saya minta maaf sangat-sangat pada ustaz dan seluruh jawatankuasa sebab
masa yang ada pada saya malam ni, saya yang berada di bahagian Kuala Lumpur dan sebagainya. Jadi dia orang minta tarikh, tak dapat tarikh ni, saya yang bertembung dengan tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain masa tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.